Alhamdulillah, sabar. Alhamdulillah. Sado karat. Oh, karat. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Assalamualaikum, selamat malam Sabah. Selamat malam. Hari ni SSC berada di Parahinai, iaitu Patih. Hari ni telah turun Trik Solo ni. Trik Solo di malam hari. InsyaAllah kalau ada rezeki nanti akan diambil nanti. Okey sahabatlah. Jangan lupa untuk like, comment, subscribe semua lon channel. Alhamdulillah sahabat. Rezeki pertama sahabat. Alhamdulillah. Sado san sado. Kasar sahabat. Alhamdulillah. Alhamdulillah sahabat. Ah, alu ada. Upaya apa je? Jalur. Table, Dia main jalan tepi ya? Dia cari tak jadi sangat tu. Oh, karat. Karat. 3 ekor. Alhamdulillah. Tak berapa pun. Ha? Patih. Oh. Oh, menjala sahabat. Menjala di malam hari. Alhamdulillah. Sado karat. Sepi sebelah sahabat. Alhamdulillah sahabat. Thank you.
Alhamdulillah sahabat, ini saja rezeki ada. Ini saja rezeki yang boleh pada memancing di malam hari sahabat.